Hai korang, sebelum korang menonton, jangan lupa tekan subscribe, like dan share, okay? Setelah pelbagai kontroversi yang dicetuskan oleh Datuk Seri Alif Syukri, tidak kiralah yang melibatkan keluarganya sendiri mahupun golongan selebriti, pasti menjadi perhatian dari netizen, terutamanya di laman sosial. Namun, korang tentu belum tahu, di sebalik nama Alif Syukri, sebelum bergelar usahawan berjaya, siapakah dia? Jom kita tengok 10 kisah hidup Alif Syukri. Yang pertama, nama penuh Alif Syukri Karmar Zaman dan dilahirkan di Felda Kicau, Kuala Lipis, Pahang pada 3 April 1987. 2. Merupakan anak kepada usahawan kosmetik terkenal iaitu Rosita Ibrahim yang merupakan pengasas Sendayu Tinggi. 3. Merupakan anak ketiga daripada 12 orang adik-beradik. 4. Isterinya bernama Datin Seri Nur Syahidah Mohd Rasid, dikurniakan 5 cahaya mata dan seorang anak angkat. 5. Mendapat pendidikan di Sekolah Kebangsaan Sungai Besar Selangor, Sekolah Menengah Teluk Gadung Kelang, Sekolah Pondok Pasir Tumbuh Kelantan, Sekolah Integrasi Asia Kirin Shah Alam dan Taylor College. 6. Melalui laman Instagram, Alif akan melanjutkan pelajaran dalam Sarjana Muda Pentadbiran Perniagaan Kepujian Perniagaan Antarabangsa di UiTM Shah Alam. 7. Mula berjinak-jinak dalam aktiviti perniagaan seawal usia 7 tahun ketika tinggal bersama neneknya di Sabak Bernam, Selangor. 8. Pelbagai pekerjaan dilakukannya sebelum menceburi perniagaan kosmetik, seperti pernah menjadi pegawai perkhidmatan pelanggan, penjaga stor, model sambilan dan hampir menjadi pramugara. 9. Alif juga pernah menceburi bidang lakonan. Antara drama yang dibintanginya ialah Biar Aku Jadi Penunggu, Duda Telajak Laris, Ops Telajak Nikah, Toyol ke London dan Upin dan Ipin musim 11 episod Telajak Laris, selain membintangi filem pertamanya berjudul Badang. Dan ke-10, selain itu juga Alif tampil dengan beberapa buah lagu, antaranya Jom Raya duet bersama Bella Astila dan Zizi Kirana, Cowok Baru, Bobo Di Mana, Agama Kedamaian duet bersama isterinya, dan single terbarunya Cuba Bahagia.